الرحمن الرحيم. Okay, we now at Surau Al-Raudah, Taman Sari UK. It is Gotong Royong Day. And we are going to... Assalamualaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Hari ini hari Sabtu, 12 bulan Mei 2018, kita di Gotong Royong Surau Al-Raudah. Kita di sini Surau Al-Raudah Taman Sari UK. Baiklah, announcement apa yang saya cuba nak buat sekarang sini, kita nak fokus kepada Recycle Center. Recycle Center yang cuba dibuat oleh Surau Al-Raudah, basically ada 7 perkara yang saya nak emphasize. Yang pertama kali is kita ada 7 recycle rules dekat sini. Yang pertama, kita kena ditulis sort accordingly. Sort accordingly maksudnya kita ada satu, cuba tengok fokus kat bawah, kita ada satu tong untuk kertas dan kita ada 2 tong untuk plastik. Ini sepatutnya kaca, tapi yang kaca ni saya dah tukar yang sebelah sini kecil sebab kaca ni dia dia kurang dia sikit dan sebenarnya kaca dekat Malaysia kita tak recycle, memang kita akan campak. Jadi kaca memang sebenarnya tak ada value. Okey, nombor 3, nombor 4 yang ada dekat sini yang kita buat aluminium ataupun can. Ini sangat bernilai. Satu can tu pun berharga sebenarnya 5 sen. Okey. Dan yang ni used cooking oil yang kita ni telah berjaya buat lebih dari 6 tahun. Yang ini memang okey, memang ada orang datang dan ambil dekat sini ya. Okey, that is rule number 1, kalau boleh kita sort accordingly ya. Okey, nombor 2, kalau boleh crush them first. Lengek ya, crush. Apa yang saya maksudkan dengan crush, kalau tengok dekat tong sampah sini dia dah melimpah. Bukannya dia tak dia tak boleh, tapi sebab dia buat dalam mesin dia akan take space. So apa yang saya nak awak buat sebenarnya, awak kena crush kalau tak boleh buka cap ni dulu boleh ambil kalau lubang kenapa crush. Kalau boleh, okey. Kalau macam yang short cover apa semua, kalau kotak macam ni, kalau boleh kita crush kalau boleh. Ini yang saya masukkan dengan crush. Okey, nombor 2 atau polenya nombor 3, if possible. If possible masuk dalam plastik. Saya akan terangkan kenapa kena masuk dalam plastik, okey. Kena masuk dalam plastik dekat sini. So agak senang sebab kalau dah penuh, kita boleh letak dekat tepi. Lebih senang untuk cleaner tu nanti ambil dan buang otherwise dia akan nampak teruk. Kalau boleh nombor 3 tadi, if possible letak dalam plastik. Alias kalau you betul-betul pusing kat sini, ada plastik yang masuk. Kertas, plastik, kaca, aluminium dan juga oil. Itu use cooking oil only. Okay, nombor 2, if bins are full. Ini basically bins dah full Kita dah tengok. Bins dah full. Ini nak nampak ni pernah melimpah dah kan. Dekat sini use your common sense. Kalau tak boleh buang terus kat sana, masuk dalam plastik. Masuk dalam plastik, put letak dekat sini. Hi. Okay. Leave beside the bins dekat mana. Kalau plastik dekat sini, kertas dekat sini kita use accordingly. Okay, nombor 5, all other non-recyclable put in the big black bin. Yang tak boleh recycle, you boleh tengok macam dekat sini, pusing dekat sini Kalau tengok, use your common sense. Ada plastik, kertas, aluminium Macam ni tak boleh benda macam ni, crush masuk dalam plastik Masuk dalam plastik hitam macam ni dan buang dekat tong sampah besar sana. Okay, all other things yang tak boleh recycle masuk dekat sana. Okay. Catch number 5. Jangan buang. Okay, number 6. Okay, proceeds. Duit daripada hasil jualan dekat sini, dulunya kita cuba nak ambil tapi sekarang kita tak ambil. Basically, proceeds ni pergi pada MPAJ cleaner. Dia membuat duit pocket money Dia akan sebenarnya memang dekat semua sampah, dia akan sortkan, dia letak dekat dalam plastik dan dia jual untuk duit poket dia. Okay? Sebab dulu apa sal kita tak jual, sebab private collectors yang untuk recycle ni dia tak nak datang kat sini sebab tak berbaloi. Dia dapat kalau jual setakat plastik yang benda alam sini ada tak sampai RM20, 200 duit minyak dia, dia tak akan datang. Tak berbaloi duit minyak ni untuk collect benda alam ni. So that arrangement tak boleh buat. Tapi okay. So I cakap yang lastly, this is for me a noble cause. Ini paling penting kenapa kita buat benda alah ni So I punya reminder is don't only use your head, better use your heart Use your loving heart untuk buat benda alah ni. I nak kalau boleh, Malaysia memang belum ada betul-betul buat kat mana-mana pun untuk buat proper recycle daripada rumah ataupun community Yang saya nak sebenarnya, kalau benda tu boleh dekat Malaysia, saya nak benda tu datang daripada kita orang Islam.
Saya tak tahu kalau kita punya value sebagai seorang Islam, kita nak semayang ke tak. Pada saya ini salah satu pada ajaran Islam. Kalau orang Jepun boleh buat, kalau orang lain boleh buat, apa sal kita tak boleh buat? Apa sal tandas kita kotor, apa sal surau kita kotor? That in itself will reflect kita punya value. Ha? Saya tahu kalau macam tak boleh buat, saya nak kat CRUT, kita boleh buat. Ha? Sebab kita boleh buat, to me this is part of dakwah. Kita bukan berdakwah pasal kita preach kat diorang, first dengan akhlak kita yang bagus. That's how Nabi preach. Akhlak Nabi memang dah 40 tahun memang bagus. Ha? Dah dikenal sebagai Al-Amin Al-Siddiq. This is modern world yang saya rasa kita boleh buat. Dan saya agak malu kalau orang kita tak boleh buat dan kita is orang kata the best of mankind. Dan Islam rahmatan alamin. Okay guys, saya itu pesanan daripada saya. Memang kita bukan tu buat duit. Masa yang cakap, kita nak tolong cleaner saja sekarang ni. Because punya sistem tak ada lagi. Dan I hope yang siapa dah buat kat sini, tolong buatkan lah. Jangan campur macam ni, nampak ah. Dia berterabur. Ini untuk kecah saja. Kalau macam ni, kalau boleh masuk dalam plastik, boleh letak. This is to me one last reminder untuk semua, pesanan kasih sayang. Kalau benda Allah ni tak boleh buat, dan saya juga minta, kalau siapa yang terbuka hati untuk tolong saya, untuk tolong sort. As anyone nampak benda macam ni, untuk datang dan kita buat. Ha? Buat lebih kurang untuk kita tolong. Saya seorang tak boleh buat. Okay, saya seorang tak boleh buat dan saya minta semua untuk tolong saya. Okay, terima kasih. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Terima kasih.